Malaysia bakal memberi lebih tumpuan dan mengukuhkan hubungan dagang dengan negara anggota ASEAN dan China pada tahun 2018. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad berkata ia berdasarkan prestasi dagangan menggalakkan dan potensi pasaran dengan dua rakan dagang utama Malaysia itu. In terms of trade, we will of course continue looking at China and ASEAN. Probably, certainly ASEAN is going to be a very important priority aspect of our work. Yeah, ASEAN, certainly. ASEAN, yeah, ASEAN. Probably ASEAN Day and trade. We have done quite a lot since 2015 on ASEAN trade and investments here in MITI, and we hope to be able to do a lot more next year promoting ASEAN trade and investment. Beliau ditemui selepas majlis minum petang bersama MITI di Ibu Negara. Pada majlis tersebut, Datuk Seri Mustafa turut menyenaraikan perancangan MITI pada tahun depan. Antaranya perasmian dasar rangka kerja revolusi industri 4.0 kebangsaan yang dijangka berlangsung pada suku pertama tahun depan. Selain merancang pelbagai program bagi memperkasa perusahaan kecil dan sederhana PKS, MITI turut memperbanyakkan promosi berkaitan sektor aero angkasa.